Bisnes kecantikan cukup sinonim dengan selebriti tempatan dengan menjadikan diri mereka sendiri sebagai testimoni bagi produk yang diniagakan. Namun, ada kalanya produk-produk berkenaan tidaklah berkesan apabila digunakan pelanggan kerana sebab-sebab tertentu. Justeru, pelakon Sharifah Sakinah berharap golongan selebriti sentiasa ikhlas menjalankan perniagaan masing-masing tanpa helah tertentu semata-mata mahu melariskan produk jualan mereka. Tu cakap kurus tempat produk dia. Ha, tepuk! Diorang ni memang daripada kecil cantik, daripada kecil kurus, lepas tu rambut lebat, bulu kening tebal, semua bulu mata tebal, pipi memang mungil, lepas tu cakap sebab produk diorang. Ha, tepuk! Diorang ni memanglah ada duit buat surgery ni, buat surgery tu, buat surgery ni, buat surgery tu. Lepas tu cakap memang cantik sebab produk tu. Ha, tepuk! Tapi tak ada pula macam diorang ni keluar produk shampoo Klo Momo. Apa sah? Malu ke dulu ada Klo Momo? Tepuk! Yes, I think it's the best confession ever because of celebrity-celebrity kat Malaysia, termasuklah saya yang dulu jual produk yang katanya detox tea. But it's actually detox tea is the worst thing ever! Oh, masa makeup tutorial cakap korang punya lipstick, pakai lipstick ni lah, pakai lipstick tu lah. Tapi sebenarnya korang pakai Tom Ford, pakai NARS, pakai YSL, pakai ni. Ha, tepuk!